99% lelaki berusia lebih 90 tahun secara senyap-senyap kehilangan keupayaan untuk beraksi, dan tiada siapa yang memberi amaran kepada mereka mengapa. Bukan dokter utama mereka, bukan pakar kardiologi mereka, malah bukan pakar urologi mereka sendiri. Tetapi inilah kebenaran yang pahit. Sebab sebenar ereksi Anda lebih lemah, lebih singkat, dan kurang boleh diharap bukan hanya karena usia. Ia adalah sesuatu yang jauh lebih mudah untuk diperbaiki. Dan dengan hanya 3 menit sehari, Anda boleh mula mengubahnya mulai hari ini. Saya Dr. Farahani, seorang pakar urologi bertauliah dan profesor kesehatan lelaki dengan lebih 30 tahun pengalaman membantu lelaki mendapatkan semula keyakinan, kecerdasan, dan marwah pribadi mereka. Dan saya ingin bercakap dengan Anda bukan sebagai seorang dokter dengan kot putih, tetapi sebagai seseorang yang telah membimbing beribu-ribu lelaki seperti Anda kembali kepada diri mereka yang terkuat. Karena inilah paradoksnya, kebanyakan lelaki tidak pernah mendengarnya. Bagaimana jika kunci kepada ereksi yang lebih kuat, lebih penuh, dan lebih responsif tidak terdapat dalam pil atau pump, tetapi dalam sekumpulan otot kecil yang mungkin tidak pernah Anda latih sepanjang hidup Anda? Otot-otot yang terletak senyap di bawah pelvis Anda, tetapi mengawal segala-galanya daripada ketegangan hingga klimaks hingga kawalan pundi kencing. Dan dalam video ini, saya akan membimbing Anda langkah demi langkah melalui senaman harian selama 3 menit yang menguatkan otot-otot tersebut, membantu Anda memulihkan kekerasan, meningkatkan aliran darah, dan akhirnya mengambil kembali kawalan di bilik tidur tanpa obat, peranti, atau kesan sampingan yang berbahaya. Tetapi sebelum saya menunjukkan kepada Anda cara ia berfungsi, Anda perlu memahami sains di sebaliknya dan 5 kesilapan terbesar yang dibuat oleh kebanyakan lelaki yang boleh merosakkan kemajuan mereka sepenuhnya. Terus bersama saya karena bahagian seterusnya ini boleh mengubah segalanya. Sebelum kita bermula, jika Anda belum melanggan lagi, sekarang adalah masa yang sesuai. Hanya ketik butang itu dan hidupkan loseng supaya Anda tidak terlepas lagi petua kesehatan lelaki yang direka khusus untuk lelaki berusia lebih 60 tahun. Dan jika Anda mendapati video ini membantu, type 1 dalam komen. Jika tidak, type sifar dan beritahu saya bagaimana saya boleh melayani Anda dengan lebih baik. Maklum balas Anda membantu membentuk setiap video yang saya hasilkan. Mari kita mulakan dengan sebab sebenar mengapa begitu ramai lelaki berusia lebih 60 tahun mengalami ereksi yang lebih lemah, lebih singkat, dan kurang boleh diharap. Ia bukan hanya penuaan. Ia adalah apa yang berlaku di dalam badan Anda, khususnya dalam saluran darah, saraf, dan otot Anda. Dan memahami ini adalah langkah pertama ke arah menuntut semula kekuatan Anda. 1. Punca sebenar ereksi lemah selepas 60 tahun. Apabila seorang lelaki mencapai usia 60-an, perubahan dalam badannya boleh menjadi halus dan jelas mengecewakan, terutamanya apabila berkaitan dengan keintiman. Salah satu aduan yang paling biasa saya dengar daripada pesakit saya ialah, "Dokter, keadaan di bawah sana tidak sama lagi," dan saya paham, Anda tidak berkhayal. Ereksi menjadi lebih lembut, lebih lambat untuk datang, dan lebih sukar untuk dikekalkan. Tetapi inilah yang kebanyakan lelaki tidak tahu. Penuaan bukanlah puncak utama. Punca sebenar terletak jauh lebih dalam di dalam sistem peredaran darah Anda, saraf Anda, dan otot-otot yang mungkin Anda tidak pernah dengar. Apabila kita semakin tua, saluran darah kehilangan keanjalan. Ia tidak mengembang dengan mudah, yang bermaksud kurang aliran darah ke zakar apabila Anda paling memerlukannya. Pada masa yang sama, hujung saraf menjadi kurang sensitif. Isyarat yang dahulunya terpancar dengan cepat dan kuat kini bergerak lebih perlahan atau kadangkala tidak sama sekali. Di atas semua itu, testosteron, hormon yang menyemarakkan keinginan Anda, mungkin sedang menurun, yang seterusnya menjejaskan prestasi.
Tetapi inilah bahagian teka-teki yang paling terlepas pandang, otot lantai pelvis Anda. Ini adalah otot-otot yang menyokong ereksi Anda dengan memerangkap darah di dalam zakar, mengekalkan kekerasan semasa terangsang. Jika otot-otot ini lemah, dan ia memang berlaku seiring dengan usia, keupayaan Anda untuk kekal tegang secara semula jadi akan merosot. Saya telah melihat ini berulang kali. Lelaki menyalahkan jantung mereka, hormon mereka, atau usia mereka, sedangkan pada hakikatnya tiada siapa yang pernah memberitahu mereka bahwa asas mereka, yaitu asas otot fungsi seksual mereka secara harfiah telah diabaikan selama berdekad-dekad. Tetapi berita baiknya ialah ini adalah sesuatu yang boleh Anda perbaiki. Menguatkan otot-otot yang dilupakan ini boleh meningkatkan aliran darah, kawalan, dan juga sensasi. Jadi, jika Anda berasa malu, keliru, atau tidak berdaya tentang apa yang berlaku pada badan Anda, saya ingin Anda tahu bahwa ada jalan ke hadapan yang jelas dan terbukti. Dan ia bermula bukan dengan pil, tetapi dengan bahagian badan Anda yang berkuasa yang mungkin tidak pernah Anda latih. Dalam beberapa menit akan datang, saya akan memperkenalkan Anda kepadanya dan menunjukkan kepada Anda cara mengaktifkannya. Ini mungkin bahagian yang tiada siapa pernah beritahu Anda, tetapi sepatutnya. 2. Kenali otot tersembunyi yang mengawal ereksi Anda. Saya tidak akan lupa riak wajah salah seorang pesakit saya. Dia berusia awal 70-an, telah berkahwin selama lebih 40 tahun, dan dia datang ke pejabat saya dengan kecewa dan tewas. "Dokter," katanya, "saya masih ada keinginan, saya cuma tiada kekuatan." Apa yang paling mengejutkannya bukanlah apa yang saya preskripsikan, tetapi apa yang saya tunjukkan kepadanya pada model anatomi lelaki. Saya menunjuk kepada sekumpulan otot kecil tetapi berkuasa yang tersembunyi jauh di dalam pelvis. Ini, kata saya kepadanya, adalah otot-otot yang mengawal ereksi Anda, dan Anda mungkin tidak pernah mendengarnya. Ia dipanggil otot lantai pelvis, khususnya otot bulbocavernosus dan ischiocavernosus. Otot-otot ini tidak banyak dibincangkan, bukan oleh dokter, bukan di gym, dan pastinya bukan dalam perbualan harian. Tetapi ia memainkan peranan penting dalam keupayaan Anda untuk mencapai dan mengekalkan ereksi. Apabila Anda terangsang, darah mengalir ke dalam ruang span zakar Anda. Darah itu perlu kekal di sana untuk mewujudkan ereksi yang tegang dan tahan lama. Dan apa yang menyimpannya di sana, apa yang secara harfiah mengepit dan menghalangnya daripada bocor keluar, ialah lantai pelvis Anda. Apabila otot-otot ini kuat, ia bertindak seperti sistem injap semula jadi. Ia memerangkap darah dengan cekap, menyokong ketegangan, dan menyumbang kepada kawalan semasa klimaks. Tetapi apabila ia lemah seperti yang sering berlaku pada lelaki berusia lebih 60 tahun, ia tidak dapat melakukan tugasnya. Darah terlepas, ereksi pudar, dan kekecewaan menyusul. Bahagian yang benar-benar berkuasa, otot-otot ini boleh dilatih. Sama seperti bisep atau jantung Anda, lantai pelvis Anda bertindak balas terhadap senaman yang disasarkan. Dan sebaik saja Anda membangunkannya, Anda akan merasakan perbezaannya. Bukan sahaja secara fisikal, tetapi secara emosi. Karena apabila Anda tahu badan Anda bekerja sama dengan Anda, bukan menentang Anda, keyakinan itu mula kembali. Sekarang setelah Anda mengenali otot itu, tiba masanya untuk mengaktifkannya. Seterusnya, saya akan membimbing Anda melalui rutin 3 menit yang mudah yang saya berikan kepada hampir setiap lelaki dalam amalan saya. Ia tidak memerlukan peralatan, tiada gym, dan tiada siapapun perlu tahu Anda melakukannya. Tetapi kesannya ia bercakap untuk dirinya sendiri. 3. Rutin harian 3 menit. Arahan langkah demi langkah. Kebanyakan lelaki terkejut apabila saya memberitahu mereka rutin ini hanya mengambil masa 3 menit sehari. Mereka menjangkakan sesuatu yang rumit atau janggal, tetapi sebaik sahaja saya menjelaskan betapa mudahnya ia dan betapa hebatnya hasilnya, mereka berasa lega.
Saya teringat seorang lelaki bernama Encik Asman yang berumur sekitar 68 tahun memandang saya dan berkata, 3 menit, itu sahaja. Saya menghabiskan lebih banyak masa mengikat tali kasut saya. Kami berdua ketawa, tetapi dia keluar dari pejabat saya pada hari itu dengan rasa harapan yang baru. Rutin ini dibina berdasarkan satu matlamat untuk menguatkan otot lantai pelvis yang menyokong ereksi Anda. Ini adalah otot-otot kecil, tetapi jangan biarkan itu menipu Anda. Ia mengawal beberapa aspek paling penting dalam fungsi seksual Anda, dan sama seperti mana-mana otot, ia bertindak balas terhadap latihan yang konsisten dan fokus. Ia bermula dengan apa yang saya panggil genggaman perlahan. Anda secara perlahan-lahan mengetatkan otot lantai pelvis, seolah-olah Anda coba menghentikan aliran air kencing di tengah-tengah. Tahan kontraksi itu selama 5 saat. Kemudian, relaks sepenuhnya selama 5 saat lagi. Relaksasi itu sama pentingnya dengan kontraksi. Ulangi ini selama kira-kira 1 menit. Kemudian kita beralih kepada kerdipan pantas, kontraksi pendek dan cepat. Anda ketatkan, lepaskan, seperti memetik suis lampu. Ini membina refleks dan kelajuan yang penting untuk ereksi spontan yang kuat. Lakukan ini selama 1 menit lagi, akhirnya kita akhiri dengan genggaman ketahanan. Ketatkan otot-otot itu dan tahan selama yang Anda boleh dengan selesa. Mulakan dengan 10 hingga 15 saat, kemudian lepaskan. Ulangi ini 3 hingga 4 kali. Anda boleh melakukan ini sambil duduk, baring, malah semasa menonton TV. Tiada siapa di sekeliling Anda akan tahu, tetapi di dalam diri Anda sedang memasang semula sistem Anda, memulihkan kekuatan dan kawalan yang Anda sangka telah hilang. Seorang lelaki memberitahu saya selepas 2 minggu, bukan sahaja saya merasakan perbezaannya. Isteri saya juga, tetapi bagaimana pergerakan mudah ini menghasilkan kesan yang begitu hebat? Apa yang berlaku di bawah permukaan di dalam saluran darah dan saraf Anda yang menjadikan rutin ini begitu berkesan? Dalam bahagian seterusnya, saya akan menerangkan sains yang kebanyakan lelaki tidak pernah diberitahu dan ia mungkin akan mengubah cara Anda melihat badan Anda selama-lamanya. 4. Sains di sebalik mengapa ia berkesan. Apabila saya menerangkan kepada pesakit saya mengapa rutin ini begitu berkesan, ramai di antara mereka kagum. Bukan karena ia rumit, tetapi karena tiada siapa yang pernah memberitahu mereka bagaimana badan mereka sebenarnya berfungsi. Seorang lelaki bernama Encik Rahmat dalam lingkungan pertengahan SIS-10 memberitahu saya, "Dokter, saya telah mengejar pil selama bertahun-tahun." Saya harap ada orang yang hanya menerangkan perkara ini kepada saya lebih awal, dan saya sering mendengarnya karena sebenarnya sebaik saja Anda memahami mekanik dalaman ereksi. Segala-galanya tentang rutin ini masuk akal. Ereksi bukan hanya tentang keinginan. Ia tentang aliran darah, fungsi saraf, dan apa yang kita panggil oklusi vena. Apabila Anda terangsang, otak Anda menghantar isyarat melalui saraf untuk merehatkan arteri yang membekalkan zakar. Ini membolehkan darah meluru masuk ke dalam ruang erektil, mengembangkan dan menegangkan tisu. Tetapi memasukkan darah hanyalah separuh perjuangan. Untuk kekal tegang, darah itu perlu diperangkap, ditahan di tempatnya oleh tekanan, dan disitulah otot lantai pelvis Anda memainkan peranan. Otot bulbocavernosus dan ischiocavernosus bertindak seperti pengapit. Apabila ia mengecut, ia memampatkan urat-urat yang biasanya akan mengalirkan darah keluar. Proses yang dipanggil oklusi vena itu sangat penting untuk mengekalkan ereksi yang kuat. Tanpanya, darah bocor keluar dan Anda kehilangan ketegangan. Di samping itu, otot-otot ini juga membantu dengan kawalan ejakulasi dan bahkan menyumbang kepada intensiti orgasme, tetapi ia tidak berhenti di situ. Semasa Anda menguatkan otot-otot ini, Anda juga meningkatkan kepekaan dan responsif saraf di kawasan itu. Anggap ia seperti menala instrumen.
Setiap isyarat menjadi lebih jelas, setiap tindak balas lebih cepat. Itulah sebabnya begitu ramai lelaki melaporkan bukan sahaja ereksi yang lebih keras, tetapi juga sensasi dan keyakinan yang lebih baik secara keseluruhan. Namun, walaupun semua ini kedengaran hebat, penting untuk menyadari ini hanyalah satu bahagian daripada gambaran yang lebih besar. Karena faedah latihan lantai pelvis menjangkau jauh di luar bilik tidur. Dalam bahagian seterusnya, saya akan menunjukkan kepada Anda bagaimana usaha kecil ini memberi kesan kepada bidang kehidupan Anda yang mungkin tidak pernah Anda kaitkan dengan ereksi Anda, tetapi sepatutnya. 5. Faedah kesehatan tambahan selain ereksi. Kali pertama, salah seorang pesakit saya kembali selepas 2 minggu latihan lantai pelvis. Dia langsung tidak bercakap tentang ereksinya. Dia mencondongkan badan dan berkata, "Dokter, saya berhenti menitis-nitis selepas kencing. Itu mungkin tidak kedengaran seperti masalah besar. Tetapi ia membuatkan saya berasa seperti saya tidak kehilangan kawalan ke atas badan saya lagi." Detik itu melekat dalam ingatan saya karena ia mengingatkan saya tentang sesuatu yang sangat penting. Ini bukan hanya tentang seks, ia tentang marwah, keyakinan, dan kualiti hidup. Apabila otot lantai pelvis Anda menjadi lebih kuat, ia bukan sahaja meningkatkan aliran darah dan ketegangan. Ia memberi Anda kembali kawalan dengan cara yang kebanyakan lelaki berusia lebih 60 tahun anggap telah hilang secara kekal. Bergelut dengan keinginan kerap untuk membuang air kecil, bangun 2-3 kali semalam untuk bergegas ke bilik air, itu selalunya hasil daripada sokongan pelvis yang lemah. Apabila otot menjadi lemah, ia kehilangan keupayaan untuk menyokong pundi kencing dengan betul dan mengawal tekanannya. Tetapi apabila otot-otot yang sama dilatih semula, ramai lelaki melaporkan kurang lawatan ke bilik air pada waktu malam, kurang rasa terdesak, dan lebih banyak kebebasan pada siang hari. Yang lebih mengejutkan bagi sesetengah orang ialah kesannya terhadap ejakulasi. Otot-otot ini memainkan peranan dalam masa dan kekuatan klimaks. Otot yang lebih kuat boleh membantu Anda bertahan lebih lama dan memberi Anda kawalan yang lebih besar apabila keadaan menjadi panas. Dan ia tidak berhenti di situ. Tona otot yang lebih baik juga boleh meningkatkan intensiti orgasme itu sendiri. Sesetengah lelaki menggambarkannya sebagai berasa lebih lengkap, lebih terhubung, dan lebih memuaskan. Seolah-olah mereka mengalami badan mereka semula bukan hanya melalui gerakan. Apa yang bermula sebagai tabiat 3 menit yang mudah, akhirnya menyentuh hampir setiap bahagian hidup Anda. Tabiat bilik air Anda, keyakinan Anda, hubungan Anda dengan pasangan Anda. Itulah sebabnya saya memanggil ini asas kesehatan lelaki yang paling terlepas pandang. Tetapi seperti mana-mana alat yang baik, ia hanya berfungsi jika Anda menggunakannya dengan betul. Seterusnya, saya akan membimbing Anda melalui 5 kesilapan paling biasa yang dilakukan oleh lelaki semasa coba melakukan senaman ini dan cara mengelak daripada mensabotase kemajuan Anda sendiri tanpa menyadarinya. 6. 5 kesilapan biasa yang merosakkan hasil Anda. Selepas memperkenalkan rutin ini kepada beratus-ratus lelaki dalam amalan saya perasan sesuatu yang konsisten. Sesetengah lelaki merasakan perbezaan dalam masa 2 minggu, manakala yang lain memberitahu saya, "Dokter, saya rasa ia tidak berkesan." Apabila saya menggali lebih dalam sedikit, ia hampir selalu karena mereka tanpa disadari membuat 1 atau lebih kesilapan kritikal. Dan percayalah, ia bukan karena mereka malas atau sengaja melakukan sesuatu yang salah. Ia hanya karena tiada siapa yang pernah menunjukkan kepada mereka cara melakukannya dengan betul. Kesilapan pertama ialah meneran ke bawah dan bukannya mengangkat ke atas. Ia halus tetapi penting. Apabila Anda mengetatkan lantai pelvis Anda,
Ia sepatutnya terasa seperti Anda menarik otot ke atas dengan lembut seolah-olah menghentikan aliran air kencing. Ramai lelaki tersilap, menolak ke bawah, seperti meneran semasa membuang air besar. Dan itu sebenarnya boleh melemahkan otot dari masa ke masa. Kesilapan kedua ialah menahan nafas Anda. Apabila Anda melakukannya, Anda meningkatkan tekanan di dalam perut Anda yang menentang otot yang Anda coba kuatkan. Sebaliknya, pastikan pernafasan Anda tenang dan stabil sepanjang rutin. Kesilapan ketiga ialah menggunakan otot yang salah. Jika Anda merasakan perut, punggung, atau paha Anda menegang, Anda tidak mengasingkan lantai pelvis dengan betul. Ini bukan senaman seluruh badan. Ia kecil, tepat, dan dalaman. Keempat, sesetengah lelaki berlebihan. Mereka pikir lebih banyak ulangan mesti sama dengan hasil yang lebih cepat. Tetapi, melatih otot-otot ini secara berlebihan boleh menyebabkan keletihan, ketegangan, atau bahkan ketidakselesaan. 3 menit sehari sudah cukup. Biarkan badan Anda menyesuaikan diri secara beransur-ansur. Dan akhirnya kesilapan kelima ialah ketidakkonsistenan. Seperti mana-mana tabiat, ini hanya berfungsi jika Anda melakukannya dengan kerap. Melangkau hari atau melakukannya separuh hati akan melambatkan kemajuan Anda. Membetulkan kesilapan ini boleh membuat perbezaan antara menyerah dan mengubah kekuatan, kawalan, dan keyakinan Anda. Dan walaupun senaman ini berkuasa, ia bukanlah penawar untuk segala-galanya. Dalam bahagian seterusnya, kita akan bercakap tentang bila masanya untuk melangkaui senaman dan tanda-tanda bahwa sesuatu yang lebih mendalam mungkin memerlukan perhatian dokter. 7. Bila perlu berjumpa dokter. Saya sangat percaya pada kekuatan rutin 3 menit ini. Saya telah melihatnya mengubah kehidupan, memulihkan keintiman, membina semula keyakinan, dan membawa lelaki kembali berasa seperti diri mereka semula. Tetapi walaupun saya mahu setiap lelaki mendapat manfaat daripada senaman ini, saya juga perlu jujur. Kadangkala latihan lantai pelvis sahaja tidak mencukupi, dan mengetahui bila untuk meminta bantuan boleh menjadi sama pentingnya dengan mengambil tindakan sendiri. Jika Anda telah melakukan rutin ini secara konsisten selama beberapa minggu dan tidak perasan sebarang peningkatan atau lebih teruk, jika gejala Anda menjadi lebih teruk, sudah tiba masanya untuk bercakap dengan dokter Anda. Saya mempunyai pesakit yang datang selepas bergelut dalam diam selama berbulan-bulan, malah bertahun-tahun karena mereka malu atau takut. Tetapi sebenarnya, sesetengah isu erektil adalah tanda keadaan perubatan yang lebih mendalam seperti penyakit jantung, kencing manis, testosteron rendah, atau bahkan kerusakan saraf. Contohnya, jika Anda mengalami kegagalan erektil sepenuhnya tanpa tindak balas terhadap rangsangan, kesakitan berterusan di pelvis Anda, kebas di pangkal paha atau kaki, atau perubahan ketara dalam kencing, ini boleh menjadi tanda amaran. Mengabaikannya tidak akan membuatnya hilang. Malah, pengesanan awal isu-isu asas bukan sahaja dapat menyelamatkan kehidupan seks Anda, ia boleh menyelamatkan nyawa Anda. Saya sentiasa memberitahu pesakit saya menjaga kesehatan Anda, terutamanya bahagian yang sering kita tidak bincangkan, bukanlah satu kelemahan. Ia adalah keberanian. Dan menjadi proaktif adalah hadiah terbaik yang boleh Anda berikan kepada diri sendiri dan orang yang menyayangi Anda. Anda berhak untuk berasa kuat, terhubung, dan hidup bukan sahaja dalam badan Anda, tetapi dalam hubungan Anda dan rasa diri Anda. Jadi, sekarang setelah Anda memahami bagaimana tabiat harian yang mudah ini boleh mengubah segalanya, dan bila untuk mendapatkan sokongan perubatan jika perlu, mari kita satukan semuanya dalam bahagian akhir video ini.
Saya akan berkongsi cara mengubah senaman ini menjadi anjakan gaya hidup jangka panjang dan mengapa walaupun beberapa menit sehari boleh menjadi permulaan sesuatu yang jauh lebih besar daripada yang Anda jangkakan. Kesimpulan, jika ada satu perkara yang saya harap Anda ambil dari sini, ia adalah bahwa badan Anda tidak menyerah kalah terhadap Anda, dan Anda juga tidak sepatutnya. Apa yang kita bincangkan hari ini mungkin kelihatan mudah di permukaan. Senaman harian selama 3 menit yang dilakukan secara senyap, tanpa peralatan dalam privasi rumah Anda sendiri. Tetapi di sebalik kesederhanaan itu terdapat sains sebenar, hasil sebenar, dan harapan sebenar. Anda telah belajar bagaimana usia menjejaskan ereksi Anda, bukan sahaja dari hormon, tetapi dari aliran darah, kepekaan saraf, dan tona otot. Anda telah bertemu dengan otot lantai pelvis, wira yang tidak didendang yang memegang kunci kepada ketegangan, kawalan, dan kuasa yang berkekalan. Anda telah mempelajari langkah-langkah rutin yang tepat, mengapa ia berfungsi, faedah yang dibawanya di luar bilik tidur, kesilapan yang perlu dielakkan, dan bila untuk mendapatkan bantuan pakar jika sesuatu terasa tidak kena. Saya telah melihat lelaki berusia 60-an, 70-an, malah lewat 80-an, mengubah keadaan dengan hanya pengetahuan, konsistensi, dan sedikit bimbingan. Ini bukan tentang mengejar keremajaan. Ia tentang memiliki kesehatan Anda dan menuntut kekuatan yang masih ada di dalam diri Anda. Saya harap Anda berasa digalakkan. Saya harap Anda berasa bersedia. Dan yang paling penting, saya harap Anda percaya karena Anda layak mendapatnya. Sekarang, jika video ini membantu Anda, luangkan sedikit masa untuk menyukainya, melanggan, dan berkongsi dengan seseorang yang Anda sayangi. Dan beritahu saya dalam komen apa lagi yang Anda ingin pelajari tentang kesehatan Anda. Saya membaca setiap perkataan dan suara Anda membantu membentuk apa yang saya cipta seterusnya. Sehingga itu, kekal kuat, kekal ingin tahu, dan jaga diri Anda dengan baik.